اضحك ما تدري وش جايب بكرة كل شي صار البارح ذكرى عيش اليوم وخلي البسمة في بالك فكرة اضحك يسان دا مكبر كمسلم روشو ويسان اه تتبوكان تمبانوكان ودامسان yang global dan berintegriti. Jadi YDKMM telah menganjurkan banyak program meruntuhkan pendidikan, kesihatan, keusahawanan, kerjaya dan perhatian khusus kepada semua lapisan masyarakat Indonesia. عشان اتبسط معاكم وشكرا ان انتوا عملتوا لنا كل حاجه دي وجزاكم الله خير. Saya sangat bersetuju dan sangat suka dengan program yang dianjurkan ni kerana dengan program ini kita dapat menelusuri rasa dan kehidupan anak-anak yatim ni. Saya mengucapkan terima kasih dan berharap semoga YDKMM ke depan semakin berjaya dalam program-program kebaikannya. Saya sekarang tu, umri 10 tahun, cari مشروع جميل قوي وشكرا ان شاء الله وربنا يسعد الاطفال اللي كانوا معانا ان شاء الله يا رب العالمين. انا عمر سيد العربي محلل في جريده الاهرام وجيت النهارده يعني عشان اشارك في جوله تحيا الخير وحاجه جميله قوي ان انا شفت الله بالزي هيني كان زي بتمنى اما انا يتيم انا يتيم في هنا امريان انت لوريا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Aziz Iqbal bin Aziru. Saya ataupun Ana selaku pengarah program Jauhlah Tehya Al-Kheir mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibatlah, semua pihak yang terlibat dalam menjayakan program Jauhlah Tehya Al-Kheir. Jauhlah Tehya best. Jadi bapa.